Hai, Assalamualaikum. Saya Zul. Hari ini saya akan kongsikan dengan anda satu projek pelaburan hartanah yang tengah hot di Kuala Terengganu. Projek ini terletak betul-betul di tengah bandar Kuala Terengganu dan hanya jarak berjalan kaki ke Pasar Payang dan juga Pulau Warisan. Dan projek ini berkonsepkan homestay 5 bintang yang pertama di Kuala Terengganu. Jom saya kongsikan kenapa ianya pelaburan yang berbaloi. Kenapa saya katakan pelaburan ini amat-amat berbaloi? Pertama, kerana ia hanya memerlukan modal yang amat rendah. Semua orang pun boleh melabur. Yang kedua, bukan sahaja modalnya rendah, tapi anda juga dapat menikmati penjimatan yang besar. Kerana anda dapat semuanya fully finished. What you see is what you get, termasuklah legal fee. Yang ketiga, pelaburan anda juga akan diuruskan oleh operator homestay profesional. Jadi tak perlulah anda buang masa, pening kepala memikirkan macam mana nak menguruskan hartanah anda. Yang keempat, projek ini dibawakan oleh top developer dari KL, satu-satunya top developer pertama yang datang ke Kuala Terengganu. Dan pastinya, bangunan ini akan menjadi iconic building di Kuala Terengganu. Jadi kalau anda nak tahu bagaimana pelaburan ini boleh memberikan extra income kepada anda sehingga RM5,000 sebulan, hubungi saya.